Terima and Maisara. Welcome back to my channel. Hai korang semua, apa khabar? Assalamualaikum semua dan hai untuk korang yang bukan Muslim. So, hari ni korang, Aina excited gila sebab barang Aina yang dah sampai. And then Aina tak sabar gila nak share dengan korang my current skincare. So, Aina nak unboxing dulu barang ni. Seperti tajuk yang korang dah tengok, Aina akan unboxing. Lepas tu Aina akan deco sikit and then Aina akan cerita sikit tentang current skincare Aina sekarang. Alright, sebab ada orang tanya, Aina, saya nak awak punya current skincare sekarang. Apa yang tengah pakai? alright. So, let's start. Okay guys, Aina harap korang nampak Aina tak kat situ. So, unboxing. So, mari kita buka. Kalau korang nak tahu, Aina banyak kali fikir nak beli. Sebab apa tahu, macam perlu ke ada skincare fridge ni? Itulah. Tapi disebabkan current skincare Aina ni, dia ada cooling effect. So, Aina nak rasa cooling effect tu, jadi Aina beli juga mini fridge ni. Sebab apa tahu, skincare yang Aina pakai sekarang ni, dia dah memang ada cooling effect kan. Tak kena sejuk pun. Tapi, kalau ada lagi, dia akan bertambah lagi rasa dia. Weh, besar! Ya! Oh my god! Korang besar korang. Penuh meja makeup Aina macam ni. Dia handle korang. Mesti korang ada tertanya-tanya kan? Aina, kau beli mini fridge tu disebabkan skincare kau ada cooling effect je? Macam tu kan? I don't care. Sebab apa kan? Kalau korang nak tahu, skincare yang bagus adalah skincare yang akan tinggalkan efek dekat korang nyaman, rasa macam tak terseksa nak pakai, tak rasa berat nak pakai. Yang paling penting tak sticky. So, nampak tak? Cik Aina nak tengok. Wow, besarnya. Korang, luas gila korang nampak tak? Dia ada 3 kompartmen. So, memang Aina boleh letak moisturizer dekat atas. Ni mungkin Aina akan buka sebab Aina nak letak Aina punya toner. Tapi Aina tak tahu muat ke tak. Meja Aina tengok. Ini Aina punya, ini adalah current moisturizer Aina sekarang. Memang best gila. Inilah punca kenapa Aina nak beli fridge ni. Sebab dia ada cooling effect. Oh, so cute. Ni muat ke? Dia muat. Toner dia muat. So, Aina boleh letak macam-macam. Oh my god. Ini Aina dah pernah review kalau korang ingat. Ni satu brand juga, Always Be Pure. Tapi ni Aina dah pernah review. Jadi Aina mungkin tak cerita sangat dah kot benda ni. Dan juga dia punya serum. Sebab Aina dah pernah review dan cerita kat korang. So, hari ni satgi lepas Aina dah susun, Aina akan cerita dekat korang tentang Forest Therapy Ultra Calming Cream. Ini Aina akan cerita sekejap lagi. Wow korang. Muat korang. OMG. So, dia ada bagi basket sekali. Basket ni untuk kita letak kita punya mask dekat tepi ni. Wah! Korang! Comelnya. Cute. Aina boleh letak Aina punya sunscreen dekat sini pun boleh letak sunscreen selain pada letak mask kan. Tak sunscreen. Ni Aina punya oh, ni tak muat ni letak bawah. Yang ni Aina punya baby cream. Oh, bedak orang tak letak lah dalam ni. Lepas tu orang letak apa lagi skincare Aina sikit kan. So, Aina jenis pakai satu-satu tu je dulu. Okay. Bestnya. Okay. Plak dia Malaysian plak. Nampak tak? Ini Malaysian plak. And then dia ada power dekat sini lah. So, sekarang ni Aina nak fikir dulu mana ruang yang Aina muat untuk letak. Okay korang, so Aina dah on dah fridge ni. Aina nak bagi dia sejuk dulu sebab baru Aina boleh tunjuk tekstur dia macam mana sekejap lagi kan. So ni Aina dah susun dalam ni. Ada Aina punya moisturizer, nampak tak? Aina ada letak moisturizer Aina. Lepas tu yang ini memang baby cream yang Aina pakai, MK Up. And then Aina ada Always Be Pure serum and juga toner. Okay. Oh, ngam-ngam lah. Mask-mask nanti baru Aina ambil sebab ada dekat dalam bilik sana. So, biar dia sejuk dulu. So, sementara nak tunggu dia sejuk dulu untuk Aina review next. Lepas tu, macam mana keadaan fridge ni. And then, Aina punya texture, feeling Aina punya skincare and everything. So, jom Aina nak review dulu dan nak cerita sikit kat korang tentang Forest Therapy Ultra Calming Cream.
Bagi korang yang tak tahu, Forest Therapy Ultra Calming Cream ni, dia diperbuat mengikut wajah kulit kita di South Asia ni. Maksud dia di kawasan iklim kita yang sentiasa panas, yang tak ada turun senoh, yang tak ada musim sejuk. So, diorang memang buat khas untuk kulit kita punya texture. First of all, apa yang Aina suka tentang this moisturizer, dia long lasting dekat Aina punya kulit, and then dia sangat cepat serap kerana tekstur dia yang bukannya cream ataupun bukan juga watery. Dia di tengah-tengah antara watery dengan cream. That's why Aina suka tekstur dia yang di mana sesuai untuk pelbagai jenis skin type. Contoh dia macam Aina, ada hari Aina akan rasa skin Aina sangat dry, dan ada kala Aina akan rasa skin Aina sangat oily. So, Aina ni kadang-kadang di tengah-tengah combination skin. Ada part yang Aina perlu pakai moisturizer yang jenis water based, and ada yang part Aina perlu pakai jenis cream. Jadi dengan menggunakan Forest Therapy Ultra Cream Calming Cream ni, dia tekstur dia membuatkan Aina dah tak perlu fikir untuk cari dua tekstur yang berbeza untuk sesuai dengan kulit combination macam Aina. Dan semestinya lah, dan nama pun forest, mestilah korang akan terbayang hutan, kehijauan kan? Sebab dia diperbuat pada cypress water extract. Aina minta maaf kalau pronounce Aina salah, okay? So, apa tu cypress water extract ni? Jadi, benda tu adalah sejenis tumbuhan yang macam ni. Okay, so pokok ni yang menghasilkan ekstrak yang di mana bagus untuk kulit yang ada acne. Jadi Aina pernah tengok dah sebelum ni ada yang pernah review yang diorang bagi tahu this one calming cream sesuai sangat untuk yang kulit bermasalah jerawat. Sebab apa tahu? Sebab jerawat ni dia terdedah dengan bakteria. That's why dia macam dia akan jadi ada tindak balas, redness. Jadi function calming cream ni dia akan merendahkan ataupun mengurangkan keradangan tu. Jadi korang akan rasa efek dia best je. That's why Aina beli fridge mini ni, sebab Aina nak dapatkan rasa cooling tu. Walaupun korang tak ada fridge dekat rumah, tak apa. Sebab apa tahu? Dia memang rasa dah, cuma Aina nak extra. Sebab apa tahu? Kalau Aina letak dalam ni, korang tahulah kalau pakai mask yang sejuk dengan mask yang biasa, mana lebih best. Walaupun mask yang tak duduk dalam peti ais pun tetap rasa sejuk. Korang bayangkan kalau korang masukkan dalam peti ais, dia mesti bertambah sejuk kan? Macam tu lah apa yang Aina nak. Jadi cypress water ni dia lebih kepada untuk melegakan jerawat. Macam kulit Aina sebenarnya tak ada sangat masalah tu. Aina bukannya sensitive skin sangat. Okay, Aina more to combination. Tapi kenapa Aina pilih dia adalah sebab dia punya texture yang tak susah dah Aina nak fikir cream ataupun water base. Sebab dia di tengah-tengah. Jadi, apakah benefit cypress water untuk skin kita ni? Jadi, dia ada antibakteria dengan antiseptik yang help to heal, reduce kita punya acne. Dan semestinya lah dia sangat moist dan dia free oily sebenarnya. Dia tak ada oil langsung dalam ni. Jadi, dia akan mudah meresap dan tidak meninggalkan kesan melekit. Anda tahu, soalan ni mesti korang akan tanya, Aina, kalaulah saya pakai, adakah dia dapat kontrol saya punya minyak? yes, salah satu benefit daripada cypress water ni adalah dapat mengkontrolkan minyak dekat muka kita. Best kan? Okay, Aina rasa dia macam dah start sejuk sikit sebab kita dah boleh tip pun hampir 5 minit. So, Aina nak masukkan dulu Aina punya cream ni supaya sekejap lagi Aina dapat rasa dia punya kesejukan. Wow. 5 minit pun dah sejuk dah. Tapi Aina tak sure bila Aina lepas ni akan melambung ke tak. Jadi, Aina tutup dulu. Okay, korang suruh Aina tunggu dia sejuk dulu. Kita akan balik lepas setengah jam sekejap lagi. Alright? Hai. Okay, korang. So, Aina rasa dah setengah jam kot. Kan? Janganlah lari. Okay, sebab korang tunggu. Okay, jom Aina nak tunjuk dekat korang tekstur dia bagaimana. Sejujurnya, dia datang dalam kotak ni ada scoop. Tapi Aina tak pernah guna scoop dia. Disebabkan Aina tak nak korang rasa jijik melihatnya, Aina cedok guna scoop, okay? Sebab Aina memang tak guna scoop pun. Sebab tu korang akan nampak macam ada kesan-kesan jari jemari dekat situ. Jadi inilah teksturnya. Dia bukan cream dan dia bukan watery. Jadi bila dia di tengah-tengah, memudahkan Aina untuk apply dekat muka dan serap terus masuk dalam kulit kita. Kalau korang perasan juga, dia sangat soft. Nampak tak? Tekstur dia selain daripada nampak macam lightweight, ringan, dan dia sangat soft korang. Kalau korang letak kat muka, korang akan rasalah dia punya perbezaan dengan moisturizer yang lain.
Dan apa yang paling best dalam moisturizer? Dalam skincare, Aina sangat pentingkan ingredient dan juga bauan yang akan dikeluarkan. Jadi daripada bau situ kita dah tahu dah dia ni memang betul-betul natural ataupun dia ada menggunakan bahan untuk mewangikannya. Jadi kalau korang bau sendiri moisturizer ni, korang akan bau dia sangat macam korang ada dekat dalam hutan hujan. Tiba hutan hujan. Memang korang akan rasa tenang gila bau tekstur dia. Okay korang, so sekarang ni Aina nak review sikit tentang fridge ni. Yang pertama sekali, untuk 10 kilo ni Aina rasa lebih berbaloi daripada korang pergi beli yang saiz yang kecil sikit dalam macam 8 liter. If kalau korang kat rumah tak banyak sangat skincare korang nak letak, korang boleh ambil yang 8 liter tu. Tapi untuk yang jenis 8 liter, kompartmen dia hanya ada 2 saja. Dan rata-rata Aina tengok diorang tak pernah lepas untuk letak toner. Jadi diorang takkan guna untuk shelf ni, diorang memang tak pakai. Jadi sebab itulah yang membuatkan Aina untuk beli yang 10 liter, disebabkan Aina akan letak skincare idea sekali. Sekarang ni Aina tak tunjuk lah kat korang skincare idea ada dekat sebelah, bersepah lagi. So habis video ni mungkin Aina akan kemas lah kan. Dia sejuk dia, tak adalah sejuk sampai korang boleh letak korang mengharapkan sejuk macam fridge besar. Sebab fridge ni memang sejuk dia level-level sesuai untuk skincare. Sebab kalau kita letak skincare kita dalam fridge pun, kita tak letak bahagian beku ataupun bahagian yang betul-betul sejuk. Kita akan letak dekat bahagian sayur yang dekat mana bahagian tu adalah fresh. Betul tak? Jadi sejuk dia tu hanya boleh kontrol takat tu sahaja. Untuk belakang ni dia ada tulis on and off. Itu sahaja. Dia tak ada untuk korang putar untuk naikkan lebih tinggi ataupun lebih rendah. Cuma dia ada on off and hot to cold. So dah beli fridge, terang lah kita nak cold kan. Jadi kalau korang tanya Aina, berbaloi tak untuk Aina beli fridge ni? Berbaloi sangat, tapi ambil yang 10 liter. Cuma 10 liter kekurangan dia hanya ada warna ni sahaja. Tapi untunglah kalau korang dapat cari warna lain lagi. Okey lah korang, so setakat itu saja review Aina tentang fridge ni dan juga up to date tentang Aina punya skincare, di mana highlight Aina hari ni hanyalah untuk moisturizer Aina yang penyebab Aina beli peti ais ni, okey? Jadi Aina juga nak bagi tahu kat korang yang diorang ni always be pure dah keluarkan this one moisturizer dalam bentuk yang besar. Dekat tangan Aina ni adalah saiz 80ml. Sebelum ni diorang jual 50ml. So sekarang diorang upgrade kuantiti moisturizer ni kepada 80ml tetapi dengan harga yang sama. Jadi kalau korang tak nak terlepas, korang boleh pergi link dekat bawah, korang boleh check, okey? Jadi akhir kata daripada Aina untuk korang yang ada combination skin dan sensitive skin, korang jangan takut sebab diorang pun dah menjalankan eksperimen untuk sensitive skin. Bukan senang, okey, nak label produk yang sesuai untuk sensitive skin sebab diorang akan melalui beberapa eksperimen ataupun beberapa lab untuk melepasi yang skincare diorang boleh masuk dalam kategori sensitive skin. Jadi kalau korang sensitive skin, combination skin, Aina sangat sarankan untuk korang cuba. Yang bermasalah jerawat lah yang paling korang kena cuba, okey? Korang akan rasa efek sejuk je dekat muka korang. So itu sahaja daripada Aina. Thank you so much for watching this video and don't forget to give me the huge thumbs up and see you guys soon in our next video. Bye!